16 21 6. Well. 22 6. 23 6. 24 6. 5 sama 5 sama. Poin 6 5. Sama 0-0.
tiga, sembilan. Empat, sembilan. Sebelas empat. Tiga seti. Empat sebelas. Tiga. Tujuh, tiga. Delapan, tiga. Tiga. Lima, sebelas. Lima, sebelas. Enam, sebelas. Sebelas, enam. Tujuh, dua belas. Tiga belas, enam. Next for you, 14, 6. 6, 14. 7, 14. Empat, delapan. Delapan, empat. Empat.
30. Yeah.
11, 18. Delapan belas,